Formulanya ada 3 gelong, IPK, ICPK, RCPK. IPK untuk bahagian pendahuluan, ICPK untuk bahagian isi, RCPK untuk bahagian penutup. IPK, ICPK dan RCPK merupakan tiang kepada perenggan-perenggan tersebut. Kita panggil tiang. Tiang maksudnya kalau tiang-tiang ni tak ada, maka robohlah struktur perenggan karangan kamu. IPK, ICPK dan RCPK ini merupakan tiang perenggan. I untuk isu tema, P persoalan, K kehendak soalan. Dan antara isu dan juga persoalan ada dua ayat, iaitu ayat huraian.